Tajuk berita, warisan cadang 3 fasa tunai hak Sabah di bawah MA63. Berita seterusnya, Kota Kinabalu, Parti Warisan-Warisan, menggariskan 3 fasa pelaksanaan tuntutan hak Sabah yang belum ditunaikan di bawah Perjanjian Malaysia 1963 MA63 untuk dilaksanakan Kerajaan Perpaduan. Fasa pertama ialah pelaksanaan segera, diikuti pelaksanaan sebelum pembentangan bajet 2023 bagi fasa kedua dan pelaksanaan ketika persidangan Parlimen ke-15 iaitu pada penggal pertama dan kedua Parlimen menerusi fasa ketiga. Ketua Wirawati Warisan, Isnaraisah Munirah Majlis, berkata menerusi fasa pertama, tumpuan diberi kepada perkara yang tidak memerlukan pindaan akta dan sudah dibincang dalam Majlis Jawatan Kuasa Khas Kabinet berkaitan MA63. Katanya, 7 perkara digariskan dalam fasa pertama didahului dengan semakan semula Warta PUA 119 bertarikh 20 April 2022 berkaitan pemberian khas kepada Sabah di bawah perkara 112 diagah selari dengan formula pemberian semula 25 atau 40% hasil persekutuan kepada kerajaan negeri. Seterusnya ialah menubuhkan jawatan kuasa kerja di antara Kerajaan Persekutuan dengan Kerajaan Sabah dan Kerajaan Sarawak bagi memantapkan mekanisme kolaborasi pelaksanaan projek persekutuan di kedua-dua wilayah, katanya dalam satu kenyataan, pada Isnin. Beliau berkata, cadangan seterusnya ialah melantik wakil negeri pengeluar minyak dalam anggota Majlis Penasihat Petroleum Negara MPPN dan kedudukan mereka perlu setaraf dengan majlis di peringkat kebangsaan seperti Majlis Tanah Negara dan Majlis Kewangan Negara. Ahli Parlimen Kota Belud itu turut mencadangkan penubuhan tabung atau akaun amanah pembangunan Sabah dan Sarawak bagi merapatkan segera jurang pembangunan antara semenanjung dengan kedua-dua negeri. Kelima, memulakan gerak kerja khas bagi mencari pendekatan baharu dalam merancang pembangunan Sabah dan Sarawak. 90% projek kendalian Kerajaan Persekutuan terbengkalai di Sabah atau hanya 38% peruntukan pembangunan yang diumumkan setiap tahun kepada Sabah dan Sarawak digunakan pada tahun semasa, katanya. Dua lagi cadangan yang digariskan dalam fasa pertama ialah memberi peruntukan lebih besar kepada Ahli Parlimen Sabah dan Sarawak dengan mengambil kira keluasan kawasan Parlimen, selain menambah bilangan kerusi Parlimen di Sabah dan Sarawak supaya mewakili 35% daripada kerusi Parlimen di Malaysia sejajar semangat MA63. Isnaraisah berkata, bagi fasa kedua, tumpuan dicadangkan kepada perkara yang tidak membabitkan pindaan akta atau hanya pindaan kepada arahan pentadbiran dan pekeliling perbendaharaan. Cadangan pertama dalam fasa kedua itu, katanya, ialah menetapkan setiap butiran perbelanjaan yang akan dibelanjakan untuk Sabah dan Sarawak disenarai dengan lebih jelas dalam anggaran perbelanjaan persekutuan supaya mudah dipantau. Kedua, kita mencadangkan kerajaan meminda pekeliling perbendaharaan PB2.6 dan PB2.5 dengan melarang, virement dan pindah peruntukan ke atas perbelanjaan mengurus dan pembangunan bagi butiran berkaitan Sabah dan Sarawak cadangan pelaksanaan bagi tempoh 5 hingga 10 tahun. Ketiga, jika dalam keadaan tertentu yang tidak dapat dielakkan, pekeliling perbendaharaan boleh membenarkan pindahan peruntukan dilakukan dengan syarat kelulusan daripada Ketua Menteri Sabah dan Premier Sarawak perlu diperoleh terlebih dahulu, katanya. Katanya, satu lagi cadangan fasa kedua ialah memastikan lebihan peruntukan pembangunan yang tidak dapat dibelanjakan pada tahun semasa, disimpan dalam tabung atau akaun amanah pembangunan Sabah dan Sarawak tanpa menjejaskan peruntukan tahunan tahun berikutnya. Isnaraisah berkata, bagi fasa ketiga, antara perkara utama dicadang ialah menyelesaikan isu perundangan mengenai 4 perkara berkaitan petroleum iaitu royalti minyak dan bayaran tunai petroleum, mineral minyak dan medan minyak, Akta Laut Wilayah, Akta 750 dan Hak Negeri ke atas Pelantar Benua. Sekian berita, kredit diberikan kepada portal Sabah Gazette atas ehsan berita ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp Group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.